Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Kuala Lumpur telah melancarkan dua operasi terancang di sekitar Kuala Lumpur dan Selangor. Hasil operasi tersebut, Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Kuala Lumpur telah berjaya menumpaskan dua sindiket pengedaran dadah yang bergerak aktif di kawasan Lembah Kelang yang didalangi oleh warga tempatan. Operasi pertama yang dijalankan dinamakan Op Lizard yang bermula pada 15 November 2001. Pihak narkotik Kuala Lumpur telah melancarkan 6 serbuan di sekitar Kuala Lumpur dan Selangor dan seramai 3 orang ahli sindiket telah berjaya ditangkap dan turut merampas sejumlah dadah, iaitu jumlah rampasan sebanyak 22.5 kg disyaki dadah ganja, 2,800 biji pil disyaki Aramin 5 dan juga barang kes dijumpai di dalam sebuah kenderaan. Ketiga-tiga tangkapan ini, dua daripadanya mempunyai rekod kesalahan lalu iaitu terlibat dalam peniagaan dadah, dan jumlah rampasan daripada ketiga-tiga serbuan ini sebanyak 31.51 kg disyaki dadah ganja dan juga 2,800 biji disyaki pil Aramin 5 dengan nilai rampasan dadah sebanyak RM180,000. Dan mereka semua ini masih ditahan untuk siasatan lanjut. Operasi kedua iaitu operasi Ops Kingfisher. Yang ini kita mendapat maklumat juga daripada orang awam yang diketuai oleh Narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah Ceras dan telah membuat serbuan di sebuah premis, iaitu gudang yang tidak beroperasi, dan telah menahan seorang lelaki tempatan berumur 36 tahun. Dan rampasan yang dibuat sebanyak 20.66 kg disyaki dadah ketamin, 7.4 kg disyaki dadah metamfetamin, 3.30 kg disyaki dadah ekstasi. Dan barang kes ini semua jumpa di persekitaran ataupun di kawasan premis kilang yang tidak beroperasi lagi. Dan lelaki yang di tempatan yang kita tahan ini juga mempunyai rekod ataupun mempunyai apabila ditahan mempunyai positif metamfetamin.